Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Para pengundi yang budiman Setelah sekian lama menanti akhirnya tarikh 5 Mei 2013 disiarkan Sebagai tarikh pembuangan undi bagi Pilihan Raya Umum Malaysia ke-13 PRU 13 Seramai lebih 13 juta pengundi berdaftar yang layak mengundi Akan berpeluang memilih wakil mereka ke Dewan Undangan Negeri dan Dewan Rakyat sekaligus menentukan penubuhan kerajaan negeri dan persetujuan. Ikram mengajak semua umat Islam dan rakyat Malaysia yang prihatin untuk menjalankan tanggungjawab terhadap negara dengan serius dan bersungguh-sungguh. Rakyat perlu bijak memilih pribadi pemimpin yang sihat serta kuat fizikalnya dan beramanah bagi menerai pemerintahan negara. Pemimpin ini mestilah mempunyai berupaya mengurus perjalanan negara dan kehidupan rakyat dengan satu bentuk pengurusan yang paling baik, bersih, adil dan bijaksana. Ikram berpandangan, perlibatan politik adalah sebahagian daripada tuntutan Islam sebagai ad-din yang syumul. Kuasa pemerintahan diperlukan bagi menjayakan agenda penegakan syariah dan pelaksanaan amar ma'ruf nahi mungkar. Justru, perlibatan umat Islam di dalam PRU kali ini adalah amat penting dan dianggap kritikal untuk memilih wakil pemimpin yang mampu membantu merealisasikan cita-cita dakwah tersebut. Matlamat utama perlibatan PRU13 ialah untuk memastikan pertama parti terbaik menguasai majoriti kerusi parlimen serta menubuhkan kerajaan baru yang bertanggungjawab dan berwibawa. Pemegang tampuk pemerintahan adalah satu kedudukan yang paling tinggi dalam Islam, wilayah ammah. Lantaran itu ia sepatutnya diserahkan kepada peribadi-peribadi yang layak dan mempunyai kebolehan dan integriti al qawiyul Amin Kedua penegakan sistem dua parti yang kuat sistem check and balance yang berkesan peribatan ummah dan rakyat dalam PRU13 mestilah dilihat sebagai sebahagian daripada inisiatif untuk memperbaiki urusan bid negara dan taraf kehidupan rakyat ia juga meletakkan perjalanan negara di atas landasan yang betul mesti perlantikan pemimpin yang berkebolehan serta mampu melaksanakan tanggungjawab dengan cekap. Ketiga, usaha ini adalah sebahagian daripada usaha yang wajib dilakukan oleh umat Islam khususnya bagi menegakkan masalah manusia di dunia dan akhirat sejajar dengan matlamat-matlamat syariah yang menuntut diwujudkan situasi yang akan melindungi perkara-perkara berikut. Pertama, nilai kehidupan manusia yang mengandungi pemeliharaan agama dan pemeliharaan kemanusiaan manusia iaitu pemeliharaan fitrahnya, kemuliaan dirinya, hala tuju hidupnya, itu perananya dalam kehidupan dunia dan kebebasannya. Kedua, diri manusia, pemeliharaan diri manusia, iaitu pemeliharaan tubuh dan nyawanya, rohani dan jiwanya, akal dan pemikirannya. Ketiga, pemeliharaan masyarakat manusia, iaitu pemeliharaan keturunan dan maruahnya, pemeliharaan institusi masyarakat dan hubungan kemasyarakatannya. Keempat, pemeliharaan persekitarannya, environment, iaitu pemeliharaan harta benda dan pemeliharaan persekitaran kehidupan manusia. Semua perkara penting di atas merupakan matlamat syariah yang mesti dipelihara dan dilindungi. Di dalam senario PRU13 nyata terdapat persaingan ketara di antara kedua-dua blok parti iaitu Barisan Nasional BN dan Pakatan Rakyat PR untuk memilih blok yang paling hampir dengan hasrat rakyat ciri-ciri berikut mestilah dipertimbangkan oleh rakyat. Pertama, kedua-dua blok merupakan satu perikatan tahaluf atau alliance yang mewakili masyarakat majmuk Malaysia. Rakyat naklah memilih blok manakah yang lebih memenuhi hasrat semua kelompok masyarakat majmuk Malaysia. Kedua, kedua-dua blok ditubuhkan di atas asas perkongsian. Adalah wajar diketahui bentuk perkongsian di kalangan mereka. Adakah wujud dominasi satu komponen ke atas komponen yang lain? Atau kesemua komponen sama rata berasaskan gagasan warga negara Malaysia. Perlu difikirkan apakah pulangan kepada semua komponen telah ditetapkan atau ia masih tetap pada perundingan dan tawar menawar. Ketiga, persepsi dan sikap kedua-dua blok terhadap isu-isu berkaitan bangsa Melayu, pengamalan agama Islam dan institusi raja berperlembagaan adalah perkara yang penting dalam usaha mereka memintah negara. Rakyat sentiasa mahu mengetahui adakah kedudukan orang Melayu, agama Islam dan institusi raja-raja akan tetap terpelihara dan terjamin di bawah pemerintahan mana-mana blok yang diberi mandat ini. Di samping itu, kedudukan orang bukan Melayu dan bukan bumiputera serta agama-agama selain Islam mestilah mendapat perhatian yang wajar. Keempat, sikap dan amalan amalan kedua-dua blok dalam konteks urus tatbik negara dan pembelaan kehidupan rakyat adalah satu perkara yang penting rakyat hendaklah memilih blok yang lebih telus, bersih, jujur dan bertanggungjawab kepada rakyat dan dilihat menyebagi rakyat. Kelima, realiti penglibatan kaum dalam keahlian komponen kedua-dua blok ini mestilah dilihat sebagai satu realiti yang meyakinkan rakyat. Rakyat mestilah memilih blok manakah yang lebih mewakili kepentingan keperbagaian kaum dalam keahlian setiap komponen. Ikram merumuskan bahawa memilih wakil dan blok pakatan rakyat dan PRU 13 kali ini adalah satu kewajaran yang lebih berasas dan menguntungkan negara dan rakyat jelata. Rumusan ini berdasarkan kaedah dan prinsip kemudaratan yang lebih ringan. Ahsanul khiyarain wa akhafud dararain wa ahwanul syarraini. Itu pilihan terbaik di antara dua pilihan, pilihan yang lebih ringan kemudaratannya dan kurang kejahatannya. Ikram menganggap pemilihan tersebut sebagai satu kecenderungan atau pilihan yang pragmatis yang dijangka akan lebih menyebelahi rakyat, lebih adil kepada semua, lebih bermanfaat kepada negara, lebih jujur kepada Islam dan bangsa Melayu, serta lebih memantapkan suisi raja berperlembagaan. Pilihan ini akan membuka lebih banyak ruang dialog, perbincangan, perundingan dan pemufakatan bagi melaksanakan agenda perubahan dan pembersihan, petadbiran, pembersihan pentadbiran dan pengurusan perjalanan negara. Supaya tidak berlaku lagi salah laku dan penyebangan perubahan pemerintah sekaligus menghapuskan kemungkaran kemungkinan risuah. Para pengundi yang beriman, ikram menyeru agar ummah tidaklah perlu takut jika pendirian politik ummah kali ini membawa kepada perubahan kerajaan di peringkat pusat. Kejatuhan kerajaan BN tidak akan melucutkan kuasa pemerintahan daripada genggaman umat Islam. Umat Islam tetap memiliki jumlah kursi parlimen yang cukup selesa. Penguasaan ummah akan terus terpelihara dengan kewujudan berbagai-bagai institusi dan badan yang sedia ada bagi menjamin kelangsungan kekuasaan umat institusi raja Berpembagian institusi angkatan bersenjata tentera dan polis jabatan pentadbiran awam badan-badan berkanun seperti majlis-majlis dan jabatan-jabatan agama negeri dan kesemua NGO akan terus berperanan mempertahankan survival dan kelangsungan kekuasaan umat di bumi Malaysia para pengundi yang beriman <coughs> ingatlah golongan yang takut kepada perubahan atau yang tidak ingin kepada perubahan hanyalah sebagian daripada rakyat yang masih belum jelas dan gulungan yang memperjuangkan kepentingan pribadi, kroni atau kelompok masing-masing. Sebenarnya negara ini dilimpahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kekayaan potensi dan sumber manusia serta alam. Ia terletak di laluan strategik dunia antarabangsa. Ia merupakan daerah pertemuan pelbagai peradaban, bangsa dan agama di dunia. Negara ini mempunyai potensi untuk diangkat ke tahap negara maju ia boleh terus menggalakkan rakyatnya untuk berdaya maju dan bersaing Negara ini mampu membangunkan sebuah tamadun dan perapan kemanusiaan yang menjunjung nilai-nilai kehidupan yang mulia Lantaran itu, rakyat diseru untuk berani mengorak langkah baru Membangun inisiatif politik yang berupaya mewujudkan perubahan yang kita inginkan untuk negara dan umat di bumi Malaysia ini Para pengundi yang mulia Alangkah indahnya perjalanan sebuah negara dan kehidupan rakyatnya sewaktu ia dipayungi sebuah sistem politik yang adil, budaya politik yang sihat dan bersih. Rakyat boleh mengangkat pemimpin yang terbaik dari kalangan mereka. Setiap pemimpin boleh datang dan pergi melalui proses pilihan raya yang telus, bersih dan aman. Tanpa perlu menggunakan kekerasan atau paksaan. Tanpa menabur fitnah siang dan malam sama ada oleh rakyat atau pemerintah. Alangkah baiknya jikalau sistem politik yang diguna pakai akan memberikan rakyat mengangkat pribadi-pribadi terbaik untuk meraih kemenangan negara dan melaksanakan undang-undang dan peraturan-peraturan yang dikuatkuasakan dalam pemilihan para pemimpin Budaya dan pendekatan politik baru yang bersih dan sihat untuk masyarakat dan negara perlu diusahakan segera. Negara mempunyai upayaan untuk merubah keadaan yang sedia ada kepada keadaan yang lebih baik dengan berpaksikan kepada ketinggian akhlak, kebenaran, ketelusan dan sikap prihatin kepada kepentingan umum dan memperjuangkan matlamat syariah serta maslahat Islam. Negara juga berupaya mengangkat pribadi-pribadi yang sesuai untuk kedudukan yang sesuai dan usaha mereka memimpin rakyat dan negara. Kita mesti memilih wakil rakyat dari kalangan rakyat yang cerdas, berjiwa besar dan berakhlak mulia. Mereka ini merupakan satu gunung rakyat yang berupaya membuat keputusan dan polisi terbaik buat pengurusan negara. Dengan itu, rakyat berpeluang menyahut jabaran-jabaran besar serta merebut pelbagai-pelbagai peluang yang terhampar pada tahun-tahun mendatang. Untuk memilih pemimpin terbaik, rakyat memerlukan maklumat yang tepat. Dalam kebanjiran maklumat dan berita yang diperolehi dari pelbagai sumber, rakyat harus bijak menyaringi isu kandungan berita yang boleh dipercayai. Ikram menasihatkan rakyat agar berusaha mendapatkan maklumat dan informasi daripada sumber-sumber yang boleh dipercayai, bertanggungjawab dan berintegriti. Maklumat dan berita yang mengandungi unsur dakwaan fitnah, pembohongan dan pemujaan pemimpin yang diragui integritinya sewajarnya ditepikan. Marilah kita sama-sama berdoa agar perjalanan PRU13 berlangsung dengan aman dan sejahtera, terhindar dari segala keburukan atau kekecauan. Sekian, selamat mengundi negara sejahtera, rakyat bahagia. Wassalamualaikum.